So hari ni kita ada trip pergi Melaka. So sekarang dah pukul 7.27. So lepas subuh memang terus siap. So kejap lagi dalam pukul 8 lebih kita gerak. Okay, jumpa di sana. There's a moment in your bones when the fire takes over. Blood is running. Assalamualaikum guys. So hari ni okay, dah start pukul 8:30. So kita tak gerak lagi sebab hujan. Okay, so sekejap lagi kita akan gerak. Tengoklah dalam pukul 9 lebih. So apa-apa korang tunggu je. Korang tunggu. Okay, kita akan pergi ke Melaka. Yo. So hujan. Breakfast dulu. Nanti kita tengok. Tengok. Tengok eh. Every spotlight, every soundbite, everybody who gave up is just a fuel for wanting him more than anybody against us. They can say what they want now, 'cause we'll be screaming now. We can be. Hari ni dah sampai ke Melaka. So dia nak keluar ni kita kena pakai mask. So kat Melaka, kita dah sampai kat Melaka. Nampak bangunan statues. Apa je. Okay. Alright, so alhamdulillah dah sampai Melaka. Jam pun pukul berapa ni? 1:30. So 1:30 kita orang dah sampai ke Melaka. So sekejap lagi akan jalan-jalan. So check it out. Assalamualaikum guys. So kita dah sampai kat Bandar Melaka. Dah sampai mana? Melaka. Alright, so kita dah sampai Melaka. So korang boleh tengok sendiri kat belakang tu.
Kita dah sampai Bandar Melaka. So korang kat sini yang mana belum melawat Melaka tu, pergi ya cepat-cepat. So aku akan teruskan vlog aku. Alright. Assalamualaikum guys. So dah sampai ke penghujung vlog. Okay, so kita pun dah nak balik. Hari pun dah maghrib. So kita on the way balik lah. Yeah. So Mitch, kita jumpa lagi lepas vlog, vlog ni. Jumpa vlog yang lain. So assalamualaikum. Okay, assalamualaikum game. Okay. Penat. Okay, thank you sebab tengok vlog ni. And maybe insyaAllah ada lagi vlog lagi akan datang. So minta korang like, comment, subscribe. Jangan lupa juga share. Okay, share my YouTube channel. So aku harap korang boleh bagi komitmen pada aku. So aku akan kebanyakan lagi vlog-vlog and banyak lagi video. InsyaAllah aku akan harap aku berjaya. Okay, thank you guys. Support Hakim Hussein. Okay, gerak lu. Penat ni. Tidur. Ciao. We're unstoppable.